Stadium Hoki Nasional. Stadium Hoki Nasional terdiri daripada dua buah stadium, iaitu Stadium Hoki 1 dan Stadium Hoki 2 yang terletak bersebelahan di antara satu sama lain. Stadium Hoki 1 merupakan stadium utama perlawanan hoki dengan binaan berkonsepkan kerangka ruang serta gelanggang jenis turf yang mengikut piawaian persekutuan hoki antarabangsa. Ianya boleh memuatkan seramai 12,000 orang penonton. Stadium Hoki 2 dengan kapasiti 1,000 orang penonton digunakan untuk latihan dan juga pertandingan. Stadium ini menggunakan jenis gelanggang yang sama seperti Stadium Hoki 1. Antara kemudahan yang terdapat di sini ialah ruang istirahat VIP, bilik media, bilik persidangan, bilik persalinan, bilik rawatan fisio, bilik sekretariat teknikal, kemudahan-kemudahan awam, serta sistem lampu dengan iluminasi maksima 1400 lux.